Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Perkongsian saya pada kali ini ialah formula yang begitu ajaib mampu untuk membantu anda berjaya dengan pantas dan sangat mudah, iaitu formula 3721. Apakah yang dimaksudkan dengan formula 3721 ialah dalam masa 3 hari anda mesti berjaya balik modal. Okey. Manakala dalam 7 hari anda mesti untung untuk buat bisnes ini, dan dalam masa 21 hari anda mesti berjaya mencapai auto income ataupun anda berjaya menjana pendapatan pasif secara automatik di Bayuri yang menggunakan konsep bisnes IM Otaipus, Integrated Marketing Online Trading Affiliate dan Post, di mana Bayuri menawarkan plan marketing yang begitu lumayan jangka pendek dan sangat lumayan jangka panjang. Dan untuk anda mencapai objektif paling kurang menjana pendapatan RM50,000 sebulan, anda haruslah menggunakan formula membina grup pantas, iaitu 3B. B yang pertama, anda mesti 100% balik modal, iaitu dengan memperkenalkan dua rakan ataupun anda menaja dua rakan untuk menyertai Bayuri. Dan B yang kedua, anda mestilah bantu rakan anda itu tadi balik modal. Dua rakan yang menyertai Bayuri yang anda sponsor itu, taja itu, mesti balik modal 100% seperti anda, iaitu mereka juga berjaya menaja dua orang atau mengenalkan dua rakan untuk menyertai Bayuri. Dan B yang ketiga, anda dan seluruh rakan-rakan usahawan anda di Bayuri mestilah berjaya membudayakan rakan usahawan mengamalkan perkara yang pertama ini dan juga yang kedua ini. InsyaAllah, sekiranya dua perkara penting ini, iaitu 100% anda balik modal dan semua rakan-rakan anda 100% menggunakan konsep bantu rakan semuanya balik modal, insyaAllah matlamat anda untuk menjana pendapatan yang lumayan paling kurang RM50,000 sebulan di Bayuri boleh dicapai. Okey, sekarang kita tengok benarkah secara analisa matematiknya mudah untuk para usahawan menjana pendapatan RM50,000 dalam masa sebulan, dua bulan hingga tiga bulan. Okey, kita tengok ya analisa ini. The power of formula 3721 dan juga gabungan dengan 3B. Okey, saya akan tunjukkan bagaimana begitu powernya formula ini sehingganya ia mampu untuk membantu anda berjaya dalam masa yang begitu singkat. Okey, kita tahu konsep yang kita ingin perkenalkan ialah yang pertama, anda mesti 100% balik modal dalam masa 3 hari. Okey, ini anda. Anda mesti balik modal dalam masa 3 hari, iaitu anda memperkenalkan bisnes ini kepada rakan yang pertama dan juga yang kedua dalam masa 3 hari. Jadi inilah rakan anda dan anda dah balik modal. Okey, seterusnya yang kedua, rakan anda ini tadi yang pertama juga mesti balik modal dengan cara dia juga memperkenalkan dua rakan. Okey, rakan yang pertama, rakan yang kedua, maka dia juga balik modal. Begitu juga rakan anda yang sebelah grup satu lagi juga, okey, dia berjaya memperkenalkan rakan yang pertama dan rakan yang kedua.
So dia juga balik modal dalam masa 3 hari. Kita nak benda ni semua berlaku dalam masa 3 hari. Okey. Seterusnya, rakan anda ini tadi juga balik modal dengan memperkenalkan seorang rakan sini dan seorang rakan sini. Dua orang rakan. Semua orang kenalkan dua rakan, semua orang balik modal. Okey. Dan seterusnya, rakan yang sebelah sini pun sama balik modal. Dia memperkenalkan dua rakan juga seperti ini. Okey. Begitu juga rakan anda yang sebelah sini pun balik modal. Okey, rakan pertama, rakan yang kedua. Okay, mudah sangat. Semua orang balik modal, kenalkan dua rakan. So, dah menepatilah formula yang kita tetapkan. Okey, rakan yang pertama, rakan yang kedua pun balik modal. So, sekiranya budaya ini diteruskan, okey, sehingga ke bawah begini, jadi formula ini akan berfungsi 100% dan dalam masa 1 bulan atau 2 bulan sebenarnya nanti anda berjaya mencapai pendapatan yang begitu lumayan. Okey, bagaimana perkara ini berlaku saya akan tunjukkan sebentar lagi matematiknya bagaimana anda boleh capai. Okey ya, tengok ya. Kita tahu formula ini dia berdasarkan kepada hari. Hari ya. Okey, yang sebelah sini ialah ahli. Maknanya hari yang pertama anda mengenalkan dua orang rakan. Okey. Selepas itu rakan anda juga hari yang ketiga memperkenalkan dua orang rakan. Yang dua orang tadi jadi empat lah. Okey. Hari yang keenam dah menjadi 8 orang. Hari yang kesembilan sudah menjadi 16 orang. Hari yang ke-12 sudah menjadi 32. Hari yang ke-15 sudah menjadi 64 orang. Hari yang ke-18 sudah menjadi 128 orang. Hari yang ke-21 sudah menjadi 256 orang. Hari yang ke-24 sudah menjadi 512 orang. Hari yang ke-27 sudah menjadi 1024 orang. Hari yang ke-30 sudah menjadi 2048 orang. Dan kalau kita jumlahkan keseluruhan ahli dalam masa 1 bulan sebenarnya kita campurkan dia akan menjadi 4095 orang termasuk. So inilah jumlah ahli yang kita berjaya hasilkan apabila setiap orang 3 hari balik modal iaitu memperkenalkan dua rakan. Jadi bila kita analisa pula berapa sebenarnya jumlah kira pot ya? Pot ataupun reward serata. Okey, mudah saja. Kalau dua orang dapat satu pot ataupun reward serata dia. Kalau 4 orang dapat 2, 8 dapat 4, 16 dapat 8. Okey, 32 dapat 16. 64 dapat 32. 128 dapat 64. 256 akan jadi 128. Okey, 512 akan jadi 256. 1024 akan jadi 512. Manakala 2048 akan jadi 1024. Jadi kalau kita jumlahkan sebenarnya jumlah pot yang terhasil dalam masa 1 bulan iaitu 30 hari di mana setiap 3 hari kita dan rakan kita akan balik modal iaitu sebanyak 2047 pot ya. Ini jumlah dia. So daripada sini sebenarnya kita dah boleh menganalisa
berapa pendapatan kita bulan pertama dan juga bulan yang kedua. Dah cukup lumayan. Okey, saya tunjukkan ya. Kita analisa sekarang bulan pertama dulu. Okey, bulan pertama dengan jumlah ahli sebanyak 4,095 dan juga terhasil sebanyak 2,047 pot. Secara puratanya lah eh, kalau indeks pot dia ialah 1, maka produk yang berharga, okey, produk tu berharga sebenarnya kita ambil RM starter kit yang 160 lah. Dia akan menghasilkan lebih kurang satu pot eh, satu pot RM30. Okey, satu pot ni RM30. Jadi jumlah pot yang ada sini ialah 2,047 darab dengan RM30. Maka berapa hasil yang akan dapat? Pendapatan kita pada bulan berkenaan ialah RM 61,410 ringgit. Bayangkan dalam masa bulan pertama sahaja untuk plan fast start, pendapatan kita sudah mencapai 61,410 ringgit. Ini pendapatan kita bulan pertama di plan multiple board fast start. Okey. Pada bulan yang kedua, ya, kita akan mendapat pendapatan pula daripada pro trading, iaitu plan maintain. Ha, di sini ialah plan maintain. So berapa pendapatan kita? Pendapatan kita mudah je kalau kita nak kira sebenarnya. Kita tengok kat sini jumlah ahli eh, yang ada ialah 4,095 orang. Okey. Dan kalaulah setiap orang maintain penuh sebanyak RM150 bersamaan dengan menghasilkan 66 poin setiap orang, maka jumlah poin yang terkumpul ialah RM270,270 poin yang akan terkumpul. Okey, banyak tu ya. Yeah? Dan kita tahu satu reward serata dikira daripada 20. Setiap 20 poin ni satu reward serata. Maka kita akan bahagi poin ni kepada dua eh, bahagi dua sebab kanan dan kiri kita bahagi dua. Kalau kita bahagi dua, jumlah yang akan terhasil ialah sebanyak berapa kalau kita bahagi dua? Sebenarnya akan terhasil sebanyak RM135,135 poin bila kita bahagi dua. Okey, dan kita tahu disyaratkan sebanyak 20 poin sebagai satu. Jadi kita bahagi dengan 20 poin kat sini, maka poin yang akan terhasil, okey, reward setara yang akan terhasil ialah sebanyak RM6,756 reward serata. Okey. Ini jumlah reward serata. Okey, ini jumlah reward seratanya. So, secara puratanya lah andaian apabila indeks reward serata ini satu, sebenarnya 20 itu bersamaan dengan RM10. Maknanya kalau kita nak dapatkan jumlah pendapatan kita hasil daripada maintain setiap rakan usahawan di bawah kita, ahli kita, ialah sebanyak berapa? 6,756 darab dengan RM10. Hasilnya ialah RM 67,560. Bayangkan bulan pertama, okey, dengan plan multiple pot kita berjaya mengumpul pendapatan sebanyak 61,000 ni. Manakala pada bulan kedua, ahli yang sama minta, kita akan menjana pendapatan sekali lagi ya,
sebanyak 67,000 lebih. Tetapi jangan lupa, pada bulan yang kedua juga sebenarnya kita telah berjaya menjana pendapatan di plan multiple port sebanyak sehari RM5,000, ataupun kita sebenarnya pada ketika itu bulan yang kedua, kalau orang yang sebanyak ini dan dia akan bertambah lagi, sebenarnya kita dah santak di multiple port akan mendapat sebulan RM RM100,000. So, saya boleh katakan bahawa pada bulan kedua pendapatan anda sekiranya perfect seperti ini, walaupun setiap orang hanya menyertai satu ID sebanyak RM160 dan mengamalkan formula 3721, di mana setiap orang 100% balik modal, dan kita akan memastikan, iaitu membantu rakan-rakan kita juga balik modal dan membudayakan semua rakan-rakan kita melakukan tindakan perkara yang sama, iaitu semua orang balik modal, beli barang guna sendiri. Okey, insyaAllah pada bulan yang pertama anda akan mendapat RM61,000 dan pada bulan yang kedua anda akan mendapat RM167,560. Inilah satu plan bonus yang terbaik pada masa kini yang diperkenalkan oleh BioRich yang diberi nama Plan Marketing Progressive Trading, yang sangat lumayan jangka pendek dan sangat-sangat lumayan jangka panjang. Jadi pastikan anda mengamalkan formula 3721, iaitu B yang pertama anda balik modal, B yang kedua pastikan anda bantu rakan anda balik modal, B yang ketiga pastikan anda dan rakan-rakan anda membudayakan semua orang balik modal, beli barang guna sendiri. Itu sudah cukup untuk menjayakan anda dan rakan anda mencapai impian pendapatan minimum RM50,000 sebulan, dan dalam masa 2 tahun insyaAllah daripada RM50,000 itu hanya kita gunakan RM10,000, selebihnya kita simpan tabung haji. 2 tahun anda akan dapat berjaya mengumpul sebanyak RM1,000,000 simpanan di tabung haji. Saya yakin anda kali ini berjaya menjana pendapatan yang lumayan, dan seterusnya insyaAllah anda akan mencapai apa yang anda inginkan, iaitu menjadi seorang usahawan jutawan di BioRich. Memang super apa yang anda kena buat, dan rakan anda tak payah jual barang, hanya beli barang guna sendiri, kenalkan kepada rakan-rakan, minimum 2 orang, settle, selesai, anda capai impian, iaitu ke tahap usahawan jutawan yang mempunyai simpanan jutaan ini. Okey, saya mendoakan anda dan keluarga berjaya menjadi usahawan jutawan di BioRich. Sekian, terima kasih.